Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Agenda Daily. PN akan bentuk Kerajaan Persekutuan, terima surat Istana Negara. Perikatan Nasional yang sehingga jam 3.30 pagi ini telah memenai 73 kerusi parlimen akan berbincang dengan parti gabungan di Sarawak dan Sabah bagi membentuk Kerajaan Persekutuan dalam masa terdekat, tetapi bukan dengan PH. Perusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin ketika mengumumkan pencapaian PN dalam PRU15 jam 3.30 pagi ini juga berkata terdapat 6 lagi kerusi parlimen yang belum habis dikira oleh SPR. Untuk rekod, GPS memenai 21 kerusi dengan 2 lagi kerusi Parlimen Limbang dan Baram dijangka akan turut menjadi milik gabungan tersebut. Manakala gabungan GRS BN Sabah memenai 13 kerusi parlimen, manakala BN pula setakat ini menang 30 kerusi. Muhyiddin yang juga bekas Perdana Menteri ke-8 Malaysia turut maklumkan telah menerima surat daripada Istana Negara berhubung pembentukan Kerajaan Persekutuan secepat mungkin. Kita PN juga ada terima surat daripada pihak Istana Negara, kandungannya saya tak payah nak sebutkan, yang telah pun memberi kepada kita perkara-perkara yang perlu kita sempurnakan mengikut kehendak kebaduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Jadi tak payah kita jelaskan, perkara ini memerlukan kita mengambil langkah secepat mungkin, bermakna sebagian daripada perbincangan akan kita lakukan pada hari ini dan harap kita dapat dimuktamadkan sebelum petang hari ini, katanya.